Ni apa ni? Yang ni kita panggil nasi sodok bang. Nasi sodok? Saya tak nak sodok, saya nak cedok boleh? Ha, cedok pun boleh bang. Kita ada daging kunyit. Oh, daging kunyit. Ha, lagi? Abang nak campur ke? Campur? Boleh campur? Kalau okay. Campur ni macam mana? Campur ni ayam dengan daging kita jual RM10 je bang. Ayam dengan daging RM10. Kalau ayam saja? Kalau ayam je RM7. Ayam saja RM7. Kalau daging? Kalau daging RM9 bang. Daging RM9. Campur udang 10 pun... Boleh. Udang ada eh? Udang? Udang ada tapi abang nanti dah petang dah habis bang. Dah habis? Ini kek melon-melon je ni? Ya bang, melon dah 4 kali goreng. 4 kali goreng eh? Dahsyat-dahsyat. Okay, dah cedok. Macam ni lah, lu tu kicap. Ya, kicap nak. Boleh. Kita ada sambal penyet. Sambal penyet, pedas tak? Boleh tahan lah bang. Okay, saya suka pedas. Baik, kasih pedas-pedas. Sambal kicap nak? Sambal kicap boleh. Okay, sok boleh? Boleh. Okay bang. Selamat menjamu selera. Okay, thank you. Tak cuba tak caru sumbat sambal kita? Apa dia? Caru sumbat sambal. Caru sumbat sambal, yes. Boleh? Kasih cedok satu? Okay, boleh bang. Kita ada shell out. Oh, shell out ada? Ya, ayam penyet pun kita ada bang. Alamak, dah banyak lah pula. Tak apa, kita try caru sumbat sambal eh. Okay, kita try tu dulu satu. Sekejap saya gorengkan. Okay, boleh? Panas bang. Okay, sekarang ni kedai buka pukul apa ni? Kita operation start daripada pukul 11 pagi sampai pukul 12 malam. Cuti setiap hari Selasa. Cuti setiap hari Selasa, ya, eh? Betul. Kedai kat mana ni? Kedai kita Warung Siput Kayu Aram berhadapan dengan UMW Toyota Showroom Semabuk. Oh, betul-betul depan Toyota Semabuk, Melaka bang, eh? Dekat je. Senang cari, eh? Senang cari. Landmark okay. Depan Toyota. Kasih jadi. Baik. Okay. Mantap. Nampak dah, oi. Caru. Caru sambal. So apa ya? Banyak.